Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Puat Zar Kashi berkata, sekolah menengah jenis kebangsaan di Pulau Pinang wajar menurut arahan Kementerian Pendidikan yang mewajibkan sekurang-kurangnya satu kelas menggunakan bahasa Malaysia sebagai pengantar. Katanya, 11 sekolah menengah Cina di Pulau Pinang yang membantah arahan itu bukan sekolah persendirian yang menggunakan sukatan sijil peperiksaan bersepadu. Lim Guan Eng tuduh UMNO main politik mengenai arahan KPM agar diadakan satu kelas pengajaran sains dan matematik dalam bahasa Melayu. Isu berbangkit apabila lembaga sekolah dan PIBG SMJK di Pulau Pinang membantah. SMJK asalnya sekolah conforming. SMJK tertakluk kepada dasar pendidikan KPM. Tidak wajar KPM dituduh memaksa. KPM melaksana dasar yang selari dengan dasar MBMMB. SMJK kena terima, mereka bukan sekolah persendirian Cina yang guna UEC. Sebenarnya DAP yang sering main politik isu sekolah vanikula. Mereka berdiam diri isu sekolah pedalaman, sekolah daif dan sekolah orang asli. Kata Puat lagi, alasan bantahan juga tidak masuk akal. Kononnya beri kesan buruk kepada pelajar yang sudah lemah dalam bahasa Melayu. Amat mustahil pelajar di SMJK tidak berdaya saing menguasai bahasa Melayu. Mereka dibesarkan di persekitaran bahasa Melayu sebagai bahasa lingua franca. Patut mereka yang bantah malu pada Perdana Menteri Singapura. Dia belajar bahasa Melayu sebelum dilantik. Ucapan sulungnya sebagai PM adalah dalam bahasa Melayu. Justeru KPM mesti bertegas. Dasar MBMMBE tidak boleh dikompromi. Identiti kaum lain tidak akan terjejas kerana bahasa Melayu.